Bantuan Rakyat Satu Malaysia BRIM 2015 diteruskan dengan peningkatan bayaran kepada penerima yang layak. Daripada RM650 kepada RM950. Untuk isi rumah berpendapatan bulanan RM3,000 ke bawah. RM450 kepada RM750. Bagi isi rumah berpendapatan bulanan antara RM3,000 hingga RM4,000. Bantuan ini akan dibayar sebanyak 3 kali setahun, Januari dan Mei, manakala bakinya akan dibayar mulai September 2015. Bagi kategori individu bujang dan pendapatan tidak melebihi RM2,000 sebulan, kerajaan akan meningkatkan nilai BRIM daripada RM300 kepada RM350. Skim Khairat Kematian. Skim ini akan beri manfaat kepada waris penerima BRIM dengan bantuan RM1,000 yang akan berkuat kuasa selama setahun. BRIM memberi manfaat kepada rakyat.